lah. Saya mau dibubuh. Dibuang. Ya. Bohong gua sugul. Ya. Oh, di sini yang datang dokter tuh. Safe. Safe. Oke. Okay. Okay, ready? Ready. Alright. Ini off. Masa dok. Alright. Off sudah. Masa dok. Udah datang sih. Safe. Safe kah, safe. Oke. Okay. Ini apa? Off kah on? Off kah on? Yang light containment lockdown dok. Offline. Ya. Nah, dia jok. Kaon. Yang heavy containment ke sini. Ano, container heavy tada, dia tada ada punya switch. Light dia ada. Ah, itulah. Ngam ada. Ini ke stok kan? Masa dokter. Wow, wow, dari mana dia? Dari mana bunuh dia? Berteriak langsung. Oke. Okay. Apa? Like, yang light tu on ke off? Hah? Off ke on? Light, ay, cing metal. Masih ada jual. Wih, kenapa saya di sini? Alah. Oh shit. Mana dia? Asal kata quit, anjir. Kok quit ya? Kata quit. Astaga. Boleh invite balik ke? Ya. Nggak, kami pun tahan. The stock. Oh. The stock lah, tadi keluar lah. Mereka. Saya on jadi. Cak ini. Saya enjoy. Kita yang mau. Mau web sama. Iya, kita apa nama? Flat bread. Hah? Flat bread. Flat. Tadi itu lah flat bread. Flat bread tu. Itu lah. Ya. Kamu mau try lain lagi? Try lain lah. Try lain, oi. Apa kamu? The stock tadi ya? Kau freeze ke? Hah? The freeze. Siapa? Kau. Tak, saya terquit. Oh, lepas buat terquit tu kami terstuck lah. Ah, oh iya kan? Gara-gara no. Bukan host. Saya host. Sorry. Saya tekan mati, terpanik. Terus mau tekan spot, tekan quit. Dengan betul langsung tu. Apa sih? Nyam. Ada, flat-flat ya? Flat lah, kita tahu yang jangan main sah. Kamu mana? Julutong simulator lagi satu. Woi, onja. Mau ngajar? Apa? Simulator yang satu. Julutong simulator lagi satu. Apa? Kampung Julutong. Kampung Julutong. Boleh lah.